Okey. Ha, tamam, dah cukup 14. Okey. Cukup 14. Ini 14 lah. Ya, 14 lah. Kan. Mana boleh berpisah dekat sini seorang sini seorang. Betullah. Oh, budak kecil. Itulah tak kuda. Boleh, dia ada tangga tu. Pijak je. Empat-empat kan? Kita sini lah. Haa, kita sini lah. Everybody get bonding. Where do you come from? Malaysia. Boleh. Ya, Malaysia boleh. Hi, good morning. I am your... Kita 14 semua. Tak cuma pesan dah. Saya 30. Itu pun dia ada orang. Yang kita kat semalam kan? Oh, ya Allah. Apa ya? Ini yang semalam kita pergi? Kan? Bukan eh? Ini ya? Hotel Castle. Oh. Sana Pamukkale. Cotton Castle. Ya, jauh kan? Jalan dah jadi kecil. Kereta pun lalui saja kat bawah tu. Keindahan bumi Turki. Ya, belon satu lagi bawah sana. Sayup. Tingginya not bad lah. Tu lah, sana pun dah lagi dah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7. Ya Allah, itu sudah racun. Tak ada, 7. 7 lah. 7 biji belon. Nampak, tuan-tuan? Jadi belon sana, sana nek-nek tu yang banyak. Memang. Meriah lah sikit. Kalau kita seorang-seorang tu. Yes, I'm ready. Okay, buat video. Satu. Yeah. Keterujaan maksimum. Orang lain dah kecut lah. Untuk ni bersauh-sauh dia, sauh. Aku nak viral, aku tak kira. Kami nak post kat page UiTM. Kami nak post kat page UiTM nanti. Oh, jangan. Bismillah. Kan nampak asma dia. Allah.